Jenazah bekas Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Helan Abu Selamat dikebumikan tanah perkuburan Islam Seksyen 9 Kota Damansara pukul 11.30 pagi tadi. Allahyarham berusia 74 tahun meninggal dunia kira-kira pukul 11.53 malam tadi di Institut Jantung Negara IJN. Menurut anak Allahyarham Muhammad Helmi Helan, arwah pernah dimasukkan ke IJN selama 2 minggu Ramadan lalu akibat sakit jantung. Minggu lalu, arwah sekali lagi mengadu sakit dada selepas bergotong royong bersama ahli qariah masjid sebelum dimasukkan ke unit rawatan rapi jantung CCU IJN. Doktor pindahkan masuk balik dekat ICCU. Dan di sini waktu kata dah susah sikit lah, so ubat dia dah banyak sangat, lepas tu dia punya ginjal pun dah tak berfungsi. Petang semalam doktor cadangkan buat bypass ataupun masuk tube, tapi dua-dua kena pakai bius. Tapi doktor tak ambil risiko bius sebab BP dah rendah lah. Ramai hadir pada majlis pengebumian terdiri daripada ahli keluarga, saudara mara serta sahabat terdekat. Bagi bekas rakan setugas masa di RTM, arwah disifatkan seorang yang disenangi dan komited dalam melaksanakan tugas. Dan serba boleh. Dia melawak boleh, menyanyi boleh. Tapi yang paling yang saya ingat ialah tentang dia punya keikhlasan. Dari segi mentadbir, bahagian, kaki tangan, semua dalam kedudukan yang amat baik. Dengan hati yang ikhlas. Arwah ini adalah seorang yang tak banyak cakap, tapi dia akan melaksanakan kerja dengan yang terbaik. Dan tak pernah dia maki orang, marah orang. Itulah kelebihan arwah ini yang saya kenali. Seorang penerbit yang begitu berhemah, yang tak pernahlah nak meninggikan suara. Elok saja boleh bawa berbincang kalau apa-apa yang tak bersesuaian dengan apa yang kita tafsirkan mengenai sesebuah persembahan itu, dan dia menerima dengan sebaik mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahyarham Helan bersara dalam perkhidmatan kerajaan pada tahun 1998.